Cuaca adalah gabungan peristiwa yang berlaku setiap hari di bumi kita. Keadaan cuaca adalah berbeza di bahagian yang berlainan di dunia dan ia berubah mengikut minit, jam, hari dan minggu. Kebanyakan cuaca berlaku di troposfera, iaitu bahagian atmosfera bumi yang paling hampir dengan tanah. Seperti yang diketahui ramai, Malaysia terletak berhampiran khatulistiwa. Ini menjadikan Malaysia dikategorikan sebagai negara khatulistiwa dan mempunyai iklim yang panas dan lembap sepanjang tahun. Sebenarnya, banyak lagi faktor dan kejadian cuaca yang menarik di bahagian lain di dunia yang mungkin tidak diketahui ramai. Di sini, kami akan senaraikan 7 faktor menarik tentang cuaca yang mungkin anda tak tahu. Teruskan menonton dan sebelum itu, jangan lupa ikuti channel kami. Yang pertama adalah tiupan angin terpantas dunia. Anda mungkin pernah merasai tiupan angin yang kuat sebelum turunnya hujan lebat. Namun, ia mungkin tidak setanding dengan tiupan angin yang direkodkan pada tahun 1996 ini. Pada tahun 1996, fenomena taufan tropika yang dinamakan Taufan Olivia melanda pantai Pulau Barrow, Australia, dengan kekuatan luar biasa. Menurut The Weather Channel, taufan itu menghasilkan 5 tiupan angin kuat sehingga mencecah kelajuan 408 km per jam. Angin daripada taufan Olivia itu telah memecahkan rekod sebelumnya, iaitu tiupan angin selaju 371 km per jam yang direkodkan di Mount Washington, New Hampshire, pada tahun 1934. Seterusnya adalah kemarau di Eropah terburuk selama 2100 tahun. Benua Eropah telah mengalami musim kering dan panas melampau sejak tahun 2015 sehingga menyebabkan berlakunya kemarau besar. Perubahan cuaca ekstrim ini bertambah teruk dari tahun ke tahun dan ia adalah terburuk dalam tempoh 2100 tahun. Para penyelidik dari Universiti Cambridge telah melakukan penyelidikan dengan melihat isotop pada gelang pokok owak Eropah lama yang terbentuk selama beribu-ribu tahun untuk menentukan punca kemarau ini. Hasil penelitian, mereka mendapati bahawa musim kemarau yang berlaku adalah berpunca daripada perubahan iklim yang disebabkan oleh manusia dan pergeseran dalam jet stream, jalur sempit angin kencang yang biasanya bertiup dari barat ke timur di seluruh dunia. Berada pada nombor 3 adalah perubahan iklim menyebabkan bunga berubah warna. Jangan khawatir, bunga mawar merah kesayangan anda tidak akan bertukar warna dalam masa semalaman. Walau bagaimanapun, peningkatan sinaran UV akibat lapisan ozon yang semakin merosot sejak beberapa dekad yang lalu telah menyebabkan bunga di seluruh dunia berubah. Dalam kajian pada tahun 2020 yang dijalankan oleh Clemson University, South Carolina, mereka mendapati bahawa pigmentasi UV dalam bunga telah meningkat dari semasa ke semasa dan menyebabkan degradasi terhadap bunga tumbuhan itu. Walaupun manusia tidak dapat melihat perubahan ketara warna bunga dengan mata kasar, ia adalah masalah besar bagi penda bunga seperti lebah yang tertarik dengan warna terang yang dihasilkan oleh bunga. Berada pada nombor 4 adalah rekod suhu paling sejuk. Mereka yang tinggal di negara beriklim sejuk mungkin sudah biasa dengan angin kencang, udara sejuk atau salji. Namun, musim sejuk yang biasa ini bukanlah apa-apa jika dibandingkan dengan hari paling sejuk yang pernah direkodkan. Hari yang paling sejuk dalam sejarah telah direkodkan di Antartika dalam satu penyelidikan antara tahun 2004 hingga 2016, iaitu serendah 97.7 darjah Celsius. Hanya beberapa sedutan udara dalam suhu seperti itu akan menyebabkan pendarahan dalam paru-paru anda dan boleh menyebabkan kematian. Berada pada nombor 5 adalah ribut pasir boleh menelan seluruh bandar. Ribut pasir berlaku apabila angin begitu kuat sehingga dapat mengangkat butiran pasir dari tanah dan meniupnya ke udara. Ia paling kerap berlaku di kawasan berpasir seperti padang pasir gurun Sahara. Ribut pasir yang biasanya berlaku ketika musim panas atau kemarau ini boleh berlaku dengan cepat tanpa banyak amaran. Kelajuan angin serendah 40 km per jam sahaja sudah boleh mencetuskan ribut pasir. Pada pertengahan 2021, ribut pasir di wilayah Gansu di barat laut China setinggi 100 meter telah menelan seluruh bandar Dunhuang dalam masa hanya beberapa minit sahaja. Seterusnya adalah pancuran air boleh menyebabkan hidupan laut jatuh dari langit. Watersport atau pancuran air adalah lajur udara yang berputar di atas air seperti di lautan. Pancuran air terbahagi kepada 2 kategori iaitu pancuran air cuaca cerah dan pancuran air tornadik.
Pancuran air tornadik adalah puting beliung yang terbentuk di atas air atau bergerak dari darat ke air. Ia mempunyai ciri-ciri yang sama seperti puting beliung di darat. Fenomena pancuran air di laut boleh menyebabkan hidupan laut seperti ikan terangkat ke udara dan jatuh seperti air hujan. Berada pada nombor 7 adalah cuaca sejuk bekukan Sungai Thames selama 2 bulan, pada tahun 1683 hingga 1684, cuaca sejuk yang ekstrem melanda di seluruh England dan dilaporkan yang terburuk dalam sejarah. Kejadian itu dikenali sebagai The Great Frost of 1683-84. Ketika itu, dilaporkan bahawa Sungai Thames yang terletak di London membeku sehingga kedalaman 1 kaki dalam selama 2 bulan lamanya. Keadaan sungai membeku turut dilaporkan di seluruh England sehingga menyebabkan orang ramai mengadakan pelbagai pesta dan aktiviti di atas sungai. Menarik bukan informasi tentang cuaca ini? Semoga memberikan kita rasa bersyukur benda ini semua tidak berlaku di Malaysia. Sampai di sini dulu. Sekian, terima kasih. Jangan lupa ikuti channel ini dan anda amat dihargai.